Subscribe to our channel RK RumahKita. Abang, rumah kita ke abang? Lah, rumah kita. Rumah siapa lagi?
jadi hebat. Panjang umur, duit banyak, boleh bawa kita jalan lagi. Kalau kita pergi hotel taman besar tu. Kan ni makan ayah beli drone. Ada apa doakan dekat ayah. Oh, yang baik-baik. Ayah ikut nak jual tu. Ayah nak jadi pro. Nak jadi YouTuber.